And it goes a little something like, Assalamualaikum beautiful people. Hi, my name is Asfa Afza and you are watching me Asfa Afza Zaki channel. So hari ini Asfa nak kena pergi veterina clinic and also maybe hang out with my friend and yeah. So I think more lagi aktiviti untuk hari ini. Alright, so Asfa pun tak tahu apa aktiviti Asfa untuk hari ini selain daripada veterina and hang out with my friend. So you guys just stay tuned, okay? So I also don't know and you also don't know and we never know, okay? So let's go. Moments later. Alright, so sekarang ni kita orang ada dekat Shushiki. With my baby. Nama dia Syafika, I panggil dia Ika, I panggil dia B. Dia lah baby, dia lah B. So, kita orang nak beli makanan sekejap and then je lagi kita makan dekat dalam kereta, okay? So, let's go! Sampah ke? Sediakan sampah ke? Kalau sampah habis. Boleh? Boleh. Alright, so sekarang ni kita orang dekat dalam kereta dah. Kita orang dah beli makanan and barang-barang yang lain. And now it's time for eating. Jom kita rasa daripada the auntie Anne. Kita try. Okay. Yang ni Asfa order. Apa tadi? Caramel almond. Yes. Caramel almond. Yeah. Okay, so kita try. Macam mana? Cinnamon. Cinnamon ke? Awak boleh cinnamon? Cinnamon sugar. Add apa? Ni awak nak first tadi nak rasa. Sekejap. Hai, masuk ke cinnamon. Bismillah. Pegang kau tu, tangan kau tu sendiri. Cinnamon sugar. Sekejap. Bila perempuan lepas makanan nikmat ni. Bukan nikmat kan? Sekarang kita rasa caramel almond. Okay, kita try. Bismillahirrahmanirrahim. Sashimi. Asfa nak bagi, Asfa nak paksa dia makan. Dia tak makan ya. Oh, dengar ya. Okay. Tak, ini tak pelik. So yang ni tak ada, tak makan kan. Sini lah aku tak nak. Sikit je. Bukan tak rupa ke? Tak. Cepat lah. Saya suap you dulu eh. Hai. Ya Allah. Celup sikit. Besar-besar. Bismillahirrahmanirrahim.
benda ah. Sepedas-pedas eh. Besar eh. Oh, patutlah you suruh air tengah tu sebab air tak banyak. Hmm. Kita nak kena kau orang, kita kena balik. Bismillahirrahmanirrahim. Baik kau tak pernah makan wasabi tapi rasa dia pelik. Hmm, tak pernah. Dia dah paling ni lah macam akar. Yelah, sayur tu. Sekejap. Okay, aku habis. Bau yang khas, cuba bau. Masa makan pun dia ada bau khas dia dan mulut kan. Sebab apa tak suka? Sebab dia ada bau khas dia, pelik-pelik sikit bau dia. Dia rasa dia macam betul-betul menyengat ke hidung. Original kan? Kalau original dia tak pedas pun. Ya. Yeah. Ha. Ini campuran. Dia ada campur, tak tahu campur apa. Tapi yang buat dia pedas. Sebenarnya tak pedas pun wasabi ni. Dia tak pedas lah. Dia macam pejol-pejol gitu tapi tak lama pun. Ha. Sebab apa yang kau minat. Kalau kau tak minat sushi, buat apa kau nak kerja kat sushi? Nak just tak tak kerja. Ha. Oh shit, sorry. Ha, ha, ha. Eh, you run. You. Come on. You. Don't win. Come on. Don't win. Come on. Makan lah. Come on. Ha, I paksa you. Yes. Ha? Wire dia ni kalau paksa. Years later. Alright, so sekarang ni kita orang dah siap makan. And now it's time for hantar Ika balik. Bye bye Bibi. Bye bye. Thank you so much for spending time with me today. Yes. And alright, korang so jom. I'm gonna miss you. Memang orang kata lah kalau sahabat atau BFF tu seorang kurus, seorang jenis. Dan aku yang berjaya dan jaya ni macam ni. Yeah. Ini bukan gemuk lah actually. You, I rasa you ni lah ada mungkin terlanggar dengan yeast. Lepas tu you serap yeast tu. Apa pun melepuh. Alright, so jom kita balik. Maybe petang tak, ni terlanggar boyfriend sendiri. Alright, so petang ni mungkin Aspa akan jogging dengan Elle. So, alright, so jom kita balik. Let's go. Thousand years later.
Alright, so finally I'm home. So tadi pergi vet, ambil kawan Aspa, ambil Ika, and then jalan-jalan cari makanan yang kita orang nak makan tengah craving tu. And then pusing-pusing, Ika suruh apa tadi? Nak singgah sana, nak singgah sini kan. Okay, and then finally sekarang pun dah pukul 7:47. So Aspa pun nak kena mandi, nak kena pergi solat and much more lagi. So that's all for today and I'll see you for the next video. Yeah. Alright, so see ya. Bye bye. Assalamualaikum and good night everyone. Bye. I should fuck her in the best.